Oh. Pues no. No, pues no. Springsteen. Gantian anak papa nak. Oh, tidak bisa. Anak mama. Anak papa cerene. Anak mama. Anak papa nak yo. Kenzi anak mama. Kenzi anak mama. Gantian anak papa nak. Nak acere. Gantian anak papa nak. Iya sayang. Oh, anak. Kenzi anak papa, nak. Kenzi. Kenzi anak papa, nak. Anak papa, nak. Anak papa, ya. Oh, no.